Baik, kita mulakan Suratul Ahqaf mulai daripada ayat 6. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa iza dan apabila khusyira telah dikumpulkan ia annas akan manusia. Kanu adalah mereka lahum bagi mereka a'da'a jadi musuh-musuh. Wa kanu dan adalah mereka biibadatihim dengan ibadat mereka kafirin orang-orang yang mengingkari. Ayat 7. Wa iza dan apabila tutsla ia dibacakan alaihim atas mereka ayatuna akan ayat-ayat kami bayyinat beberapa yang terang. Qala telah berkata ia al-kafiruna oleh allazina orang-orang yang kafaru telah kafir mereka lil haqqi kepada kebenaran lama manakala ja'ahum telah datang ia kepada mereka haza ini sihrum mubin sihir yang terang. Biasanya mas mula ya. Wa iza husiran nasu dan apabila telah dikumpulkan akan manusia. Husira daripada perkataan selalu kita sebut mahsyar. Mahsyar itu mana tempat dia berkumpul. Itu dikatakan padang mahsyar besok. Ya, orang kita sebut padang mahsyar. Mana tempat berkumpul besok. Jadi husira ni dia punya fi'il perbuatan. Dan apabila telah dikumpulkan akan manusia, kanu lahum a'da'a adalah mereka bagi mereka musuh-musuh. Adalah mereka yang disembah, yang disembah itu jadi musuh-musuh. Wa kanu dan adalah mereka yang disembah biibadatihim dengan ibadat mereka kafirin orang-orang yang mengingkari. Dia sembah ni ada dua. Satu sembah berhala. Satu sembah orang yang sudah mati. Sekiranya yang disembah itu orang yang sudah mati, dia berupa wali Allah. Dia berupa wali Allah. Dan ataupun dia berupa malaikat yang disembah. Besok, pada hari kiamat, orang yang disembah itu, dia mengingkari sembahan apa perbuatan mereka. Jadi orang yang menyembah kata, bukankah kami dulu minta kepada kamu, kami ibadati kamu, dan kami mohon kepada kamu. Orang-orang yang dikatakan sebagai wali-wali Allah ini menafikan
Ya, mana saya tahu saya sudah mati. Saya tak tahu pun yang kamu sembah kami. Ya, kenapa sembah kami pula tak sembah Allah? Nampak tak? Dia sudah mengingkari. Kenapa tak sembah Allah? Kenapa sembah aku? Jadi besok orang-orang yang sebagai wali-wali Allah ini ataupun para malaikat yang disembah semua mengingkari ibadat mereka. Ya. Tapi kalau seandainya yang disembah itu berhala-berhala, contohnya, ya, berhala-berhala itu tidak dapat nak membantu dan menolong mereka. Kalau disuruh dipanggil berhala itu pun tak datang. Jadi, ya berhala itu pun dia mengingkari. Maknanya dulu di dunia berhala itu disembah. Tapi di akhirat dipanggil tak datang. Ya. Tak, ia tak ada mak, ia dekat batu. Ya. Itu dikatakan orang-orang tua kita kata ya kalau kita buat patung nanti ya kita suruh bagi nyawa. Maksudnya di akhirat besok ya sembahan itu Allah perintahkan suruh datang, suruh panggil. Datang menghadap. Tak datang. Ya, sebab dia batu. Itu maknanya yang dikata suruh bagi nyawa. Maksudnya macam tu lah. Ya, itu maknanya patung-patung sembahan. Ya, bukan patung kanak-kanak. Ya. Patung-patung mainan tu lain. Ya. Tak termasuk. Baik ya. Itu satu hal. Sebab itu, ya baik. Ya. Kadang yang disembah tu orang alim yang sudah mati. Ataupun yang disembah itu ya, penyesat-penyesat. Atau yang disembah itu adalah berupa benda. Batu, kayu dan gambar ya. Dan sebagainya. Wa iza tutla alaihim ayatuna. Dan apabila ia dibacakan ke atas mereka akan ayat-ayat kami bayinat ya beberapa yang terang. Mana keadaannya ayat itu dibacakan jelas. Ayat Quran itu dibacakan jelas kepada mereka. Ayat ini turun kepada penduduk Mekah masa itu yang kafir. Bila dibacakan jelas ayat-ayat Allah. Qala allazina kafaru telah berkata oleh orang-orang yang telah kafir mereka lil haqqi kepada kebenaran lamma ja'ahum manakala telah datang ia kepada mereka. Apa jawapan ya orang-orang kafir bila datang kebenaran itu kepada mereka? Kata dia, hadza sihrum mubin. Ini adalah sihir yang terang. Dia dikatakanlah bahawa Quran itu adalah sihir. Ya. Jadi mereka tidakkah dapat membezakan antara kalimah sihir dengan kalimah ya Quran yang begitu ya indah seni dan mempunyai hukum hakam. Ya, adakah itu dikatakan sihir? Ya. Maksudnya bagi mereka bila orang-orang mendengar ayat Quran, ya mereka pun patuh kepada Nabi, tunduk kepada Nabi, mana kena sihir Nabi. Itu maksudnya macam tu. Ya. Jadi jangan dekati Muhammad. Ya, nanti kau kena sihir Muhammad, kau tinggalkan kau punya tuhan-tuhan berhala. Macam tu. Ya, jadi yang dimaksudkan ya nanti dia jadi pengikut Muhammad, kononnya kena sihir Muhammad. Bukan kerana sihir Muhammad, tapi kerana mereka nampak kebenaran. Baik, sama lagi, atau apakah? Ayat yang ke-8-nya, atau apakah yakulun? Mereka berkata, iftarahu telah mengada-adakan ia akannya. Telah mengada-adakan ia akannya. Kul katakanlah oleh engkau. In jika iftaraituhu telah mengada-adakan aku akannya. Telah mengada-adakan aku akannya. Fala maka tidak tamlikuna. Kamu memiliki
Li bagiku, minallah daripada Allah, syai'an sedikit pun. Wa a'lamu dia lebih mengetahui bima dengan apa yang tufiduna kamu ucapkan. Bihi padanya. Kafa bihi. Cukuplah dengannya. Cukuplah dia. Cukuplah dia. Syahidan jadi saksi. Baini di antaraku wa bainakum dan di antara kamu. Wa huwa dan dia Al-Ghafur Maha Pengampun. Ar-Rahim lagi Maha Penyayang. Saya masuk mula. Am yakulu naftarahu. Atau apakah mereka berkata telah mengada-adakan ia akannya. Maknanya mereka orang musyrikin mengatakan bahawa Muhammad itu yang reka-reka Quran tu. Dialah yang mengada-adakan Quran tu. Dia cipta sendiri. Konon daripada Allah katanya. Sebenarnya dialah yang cipta sendiri. Inilah kata mereka. Kul katakanlah oleh engkau ya Muhammad, jawaban wahyu. Ini iftara itu jika telah mengada-adakan aku akannya, kalau aku yang mengada-adakan, fala tamlikuna li, maka tidak kamu memiliki bagiku minallahi syai'an daripada Allah sedikit pun. Maknanya, kalau akulah yang mengada-adakan Quran ini, kamu sendiri pun tidak dapat nak memiliki. Seandainya Allah nak menurunkan azab kepadaku, adakah kamu dapat pertahankan dia? Kalau aku yang buat Quran ini. Kalau Allah nak turunkan azab kepadaku, kamu boleh bantu aku, boleh halangi aku daripada azab Allah itu. Wa a'lamu bima tufiduna fihi. Dia, iaitu Allah, lebih mengetahui dengan apa yang kamu ucapkan padanya. Kafa bihi syahidah. Cukuplah dia, iaitu Allah, yang menyaksikan atau jadi saksi baini wa bainakum. Di antaraku dan di antara kamu. Wa wal ghafurur rahim. Dan dia maha pengampun bagi orang yang mau bertaubat. Dan dia juga maha penyayang. Dan tidak cepat menurunkan azabnya. Itulah sayang Allah kalau umat itu bertaubat. Allah tidak akan turunkan azab itu atau tidak segerakan turun azab itu. Itulah sifat rahim Allah. Baik, sama lagi ayat 9. Qul katakanlah oleh engkau. Ma kuntu. Tiada adalah aku. Tiada adalah aku. Bid'an. Bid'an yang pertama. Minar rusul daripada rasul-rasul.
Wama dan tiada. Adri aku tahu. Ma apa yang. Yuf'alu ia diperbuat. Bi terhadapku. Wala dan tidak. Bikum terhadap kamu. In attabi'u, in tiada. Attabi'u aku mengikut. Illa melainkan. Ma yuha. Apa yang ia diwahyukan. Ilayya kepadaku. Wama ana dan tiada aku. Illa melainkan. Nazirun seorang pemberi ancam. Mubin yang terang. Baik, saya masuk mula. Kul katakanlah oleh engkau, ya Muhammad, ma kuntu bida'an minar rusul. Tiada adalah aku yang pertama daripada rasul-rasul. Jadi, ayat ini memberitahu bahawa Nabi SAW bukanlah orang yang pertama jadi rasul. Sebelumnya sudah berlalu banyak rasul-rasul yang didustakan oleh kaumnya. Wa ma adri ma yuf'alu bi wala bikum. Dan tidak aku tahu apakah ia diperbuat denganku, terhadapku, dan tidak terhadap kamu. Maknanya, aku pun tidak tahu apa yang kamu akan perbuat terhadapku. Dan sebagaimana yang diperbuat terhadap nabi-nabi sebelumku. Dan Nabi juga pernah dilontar dengan batu. Jadi umat-umat sebelum Nabi pun ada yang dibenamkan dalam tanah. Kerana umatnya mendustakan rasul-rasul itu. Jadi Allah yang mengetahui. In attabi'u illa ma yuha ilayya. Tiada aku mengikut melainkan apa yang ia diwahyukan kepadaku. Jadi aku hanya mengikut apa yang diwahyukan, bukan aku reka-reka. Tapi aku ikut apa yang diwahyukan. Wa ma ana illa nazirun mubin. Dan tiada aku melainkan seorang pemberi ancam yang terang. Mana Nabi hanya nak memberitahu atau memberikan peringatan. Kabar ancam itu maknanya peringatan. Tentang adanya azab dan nikmat selepas kematian. Jadi atau nak kedatangan Rasul nak memberitahu bahawa adanya hari akhirat. Di situlah tempat yang abadi, sama ada dalam nikmat atau dalam azab. Ia adalah tempat yang paling abadi. Dan di situ adanya hari perhitungan, hitungan amal. Di situlah adanya pembalasan. Jadi aku hanya nak memberi peringatan. Wa ma ana illa nazirun mubin. Dan tiada aku melainkan seorang pemberi ancam yang terang.
Nah, ancam itu makna peringatan. Baik, sama lagi ayat yang ke-10. Kul, katakanlah oleh engkau. Ara'aitum, apakah pikiran kamu? In kana, jika adalah ia, min daripada, indillah sisi Allah, wa kafartum, dan telah kafir kamu, bihi dengannya, wa syahida, dan telah bersaksi ia, syahidun, oleh seorang saksi, min Bani Israel, daripada Bani Israel. Ala mislihi, atas seumpamanya. Wa kafartum, nanti silap. Ala mislihi, atas seumpamanya. Fa'amana, lalu telah beriman ia. Wastakbartum, dan telah sombong kamu. Innallaha, sesungguhnya Allah, la yahdi, tidak ia pimpin, al-qauma, akan kaum, az-zalimin, orang-orang yang zalim. Baik, saya semula. Kul, katakanlah oleh engkau, ya Muhammad, maknanya ya Allah berfirman ini kepada Nabi. Dan Nabi suruh mengatakan kepada kaumnya, Ara'aitum, apakah pikiran kamu? In kana, jika adalah ia di sini mana Al-Quran, min indillah, daripada sisi Allah. Apakah pikiran kamu jika Quran ini daripada sisi Allah? Wa kafartum, dan telah kafir kamu. Ya, apa akan jadi? Kau tuduh Quran ini aku buat, aku reka-reka. Kalau benar Quran ini daripada Allah dan kamu kufuri, wa syahida syahidun, dan telah bersaksi ia oleh seorang saksi min Bani Israel, daripada Bani Israel. Ya, ada saksi daripada Bani Israel. Ya, namanya Abdullah bin Salam. Dia telah mengakui Al-Quran itu betul, adalah wahyu Allah. Sebab Abdullah bin Salam dia baca Taurat. Bila Nabi dia membacakan Al-Quran itu, ya, maka Abdullah bin Salam dia faham itu bukan rekaan Muhammad, tapi itu benar adalah kalam Allah. Ala mislihi, atas seumpamanya. Mana ya, seumpamanya apa yang di sisi Allah. Fa'amana, lalu telah beriman ia. Ya, mana setelah dia mengetahui ya, Quran itu seumpama dalam apa yang ada pada Taurat, ya, dia pun beriman. Wastakbartum, dan telah sombong kamu. Ya, kamu telah sombong. Kamu ni maknanya orang-orang kafir Mekah. Ya, sedangkan kamu sombong. Tengok Abdullah bin Salam. Dia bila dengar Quran, dia lah terus beriman. Sebab dia tahu. Innallaha la yahdil qaumaz zalimin. Sesungguhnya Allah tidak ia pimpin
akan kaum orang-orang yang zalim. Zalim di sini mana kafir. Allah tidak akan pimpin kaum yang kafir ini. Sama lagi ayat yang ke-11. Waqala, dan telah berkata ia, allazina, oleh orang-orang yang kafaru, telah kafir mereka, lillazina, kepada orang-orang yang amanu, telah beriman mereka. Lau, jikalau, kana, adalah ia, khairan, kebaikan, ma, tiada, sabaku, telah mendahului mereka akan kami. Tiada telah mendahului mereka akan kami. Ilaihi, kepadanya. Wa'is, dan kerana, lam, tidak. Yahtadu, mereka terpimpin. Bihi, dengannya. Fasayakulun, maka bakal mereka berkata, haza, ini, ifkun, kedustaan, qadim, yang lama. Saya semula. Wa qala allazina kafaru, dan telah berkata ia oleh orang-orang yang telah kafir mereka, lillazina amanu, kepada orang-orang yang telah beriman mereka, lau kana khairan, jikalau adalah ia kebaikan, tiada telah mendahului mereka yang akan kami kepadanya. Maknanya orang kafir ni, dia cakap dengan orang beriman, kalau sekiranya Quran itu ia ada kebaikan, tentulah mereka tidak mendahului kami beriman kepadanya. Kalau Quran itu benar, ada kebaikannya, ya sudah tentu mereka tidak mendahului kami. Tidak mendahului kami. Maksudnya tidak mendahului beriman kepada kami. Ini orang kafir. Dia boleh cakap macam tu. Kalau Quran tu ada kebaikan atau Quran tu elok, bahasa kita. Kalau Quran tu elok, ya betul, tentulah mereka, mana Bani Israel tu, dia tak mendahului kami. Tentu kami yang akan beriman dulu daripada mereka. Macam tu bahasanya. Tentu kamilah yang beriman dulu daripada mereka. Ya. Sebab kami tahu Quran yang dibaca tu tak elok. Macam tu bahasa dia. Wa izlam yahtadu bihi, dan kerana tidak mereka terpimpin dengannya. Ya. Dan kerana mereka tidak terpimpin dengannya. Fasayakulun, maka bakal mereka berkata lagi, haza ifkun qadim, ini kedustaan yang lama. Dituduh katanya,
ini ya kedustaan yang lama atau cerita lama. Bahasa dia macam tu. Ya. Jadi contoh yang diberi ialah seorang saksi Bani Israel, iaitu Abdullah bin Salam. Jadi dia beriman. Oh, orang kafir ada lagi ya, modal dia membantah. Ya, kalau Quran tu betul, kami yang beriman dulu, bukan mereka. Ya. Kerana mereka tu dia tak nampak jalan, belum terpimpin lagi. Kami ni dah terpimpin, kami tahu Quran tu tak betul. Lagi ditambah lagi, haza ifkun qadim. Ini semua dusta yang lama. Jangan percaya. Macam itulah. Atau ini cerita lama. Jangan percaya. Ini bantahan daripada orang-orang kafir. Sama lagi, wa min qablihi, dan daripada sebelumnya. Kitabun, ada kitab. Musa. Imaman, sebagai ikutan. Sebagai ikutan. Warahmatan, dan rahmat. Wahaza, dan ini. Kitabun, kitab. Musaddikun, yang membenarkan. Lisanan Arabiyan, berbahasa Arab. Lisanan Arabiyan, berbahasa Arab. Liyunzira, supaya ia beri ancam. Allazina, orang-orang yang zalamu, telah zalim mereka. Wa busra, dan kabar gembira. Lil muhsinin, bagi orang-orang yang buat baik. Baik, sama semula ya. Wa min qablihi, dan daripada sebelumnya. Sebelum Quran ini. Kitab Musa, ada kitab Musa, iaitu Taurat. Ya, imaman, sebagai ikutan. Warahmatan, dan rahmat. Bukankah sebelum Quran ada kitab? Ya, kitab Musa, yang mana orang-orang yang mengikuti kitab Musa, dan ia juga menjadi rahmat ya, kepada orang-orang mukmin. Wahaza kitabun, dan ini kitab. Ya, masuk ini di sini balik kepada Al-Quran. Dan ini, yaitu Al-Quran ini, adalah kitab musaddikun, yang membenarkan. Jadi membenarkan kitab-kitab sebelumnya. Lisanan Arabian, berbahasa Arab. Liyunzira, supaya ia beri ancam. Allazina zalamu, akan orang-orang yang telah zalim mereka. Jadi, Quran ini bahasa Arab. Sebab ia yang nak menerimanya, ia adalah kalangan orang-orang Arab. Dan Nabi juga berbahasa Arab. Ya. Jadi supaya mereka faham bahasa itu. Ya, untuk apa? Ya, untuk memberi ancaman kepada orang-orang yang telah zalim mereka.
Orang zalim ini mana orang musyrikin Mekah. Untuk memberikan peringatan kepada orang musyrikin Mekah. Itu yang zalim. Wa busra lil muhsinin. Dan kabar gembira kepada orang-orang yang beriman. Yang mana ya, mereka beriman dan beramal soleh, ya Allah akan balas ya, di akhirat nanti dengan balasan yang istimewa. Ya, bukan azab, tapi balasan yang istimewa. Itu dikatakan wa busyra lil muhsinin. Dan kabar gembira buat orang-orang yang buat baik. Sama lagi ayat 13. Innal lazina. Sesungguhnya orang-orang yang qalu telah berkata mereka. Rabbuna Tuhan kami. Allahu ialah Allah. Semua kemudian istaqamu telah berlaku lurus mereka. Fala khaufun maka tiada ketakutan alaihim atas mereka. Walahum dan tiada mereka yahzanun mereka berduka cita. Ulaika sama. Ulaika orang-orang itu ashabul jannah penghuni-penghuni syurga. Khalidina orang-orang yang kekal. Fiha di dalamnya. Jazaan sebagai balasan. Bima dengan apa yang kanu adalah mereka. Ya'malun mereka kerjakan. Baik, saya masuk mula ya daripada ayat 13. Innal ladzina qalu. Sesungguhnya orang-orang yang telah berkata mereka. Rabbunallah. Tuhan kami Allah. Sumastaqamu. Kemudian telah berlaku lurus mereka. Jadi orang-orang yang sudah mengakui ketuhanan yang sebenar yaitu Allah. Ya, kemudian dia pun berlaku lurus. Maksudnya apa? Terus berlaku taat dan mengibadati Allah. Dijanjikan wala khaufun alaihim. Maka tiada ketakutan atas mereka walahum yahzanun. Dan tiada mereka berduka cita. Di akhirat, ya, dia tidak akan rasa takut dan tidak akan rasa duka cita. Macam seseorang, ya, kalau di dunia, ya, contoh di dunia, kalau pergi ke mahkamah, mereka bersalah ke tak bersalah, ya, hati itu berdebar-debar, ya, rasa takut. Ya. Nah, walaupun ya, dia tidak bersalah, ya, tapi rasa berdebar-debar. Begitu juga kadang di jalan raya, ya, ada roadblock, contoh. Ya. Padahal kita cukup. Kadang rasa takut pula disalahkan yang lain pula. Ya. Nah, jadi ya di situ ada perasaan khaufun, takut. Ya. Tetapi berbeza di akhirat besok. Dalam keadaan orang yang
gelisah, berdebar-debar, takut, gerun, menyelubungi sanubari mereka. Tapi orang yang beriman, yang berlaku lurus terus mentaati Allah Ta'ala, besok kat sana jadi cabut perasaan-perasaan itu. Mereka merasa tak tahu tenteram je, tenang je, relax je. Di mahsyar dalam keadaan orang yang menangis, sehingga peluhnya membanjiri dirinya dalam keadaan yang panas, terik. Itu dikatakan mahsyar, keadaan yang panas, terik. Tetapi di sebelahnya orang yang beriman, relax, tidak rasa gelisah, tidak rasa takut, tidak terasa panas. Jadi ini yang dikatakan tidak ada ketakutan dan tidak ada rasa duka cita. Allah telah meletakkan ketenteraman ataupun sakinah dalam diri orang-orang mukmin. Ulaika ashabul jannah. Orang-orang itu adalah penghuni syurga. Dan ditentukan dia punya rumahnya di mana, tempat duduknya di mana. Mereka akan jadi penghuni syurga. Khalidina fiha. Orang-orang yang kekal di dalamnya. Dalam mana? Dalam syurga. Kekal di dalamnya. Dunia tidak mengekalkan. Dunia bersifat rendah, hina. Tapi di akhirat bersifat kekal. Kemuliaannya tidak luntur. Jazaan sebagai balasan bima kanu ya'malun, dengan apa yang adalah mereka kerjakan. Mana itulah balasan yang Allah berikan kepada mereka siapa yang sudah mengatakan Allah Tuhanku. Kemudian mereka terus mentaati Allah Ta'ala, istiqomah pada mentaati Allah Ta'ala. Walaupun ramai yang mencela, yang mencerca, yang menghina, tapi dia terus istiqomah dengan mentaati Allah SWT. Jadi Allah telah memberikan satu balasan atau ganjaran buat dia, yaitu jadilah penghuni syurga. Dan kamu akan kekal di dalamnya selama-lamanya. Sebagai balasan, kamu sudah bekerja keras dulu di dunia. Bekerja keras mempertahankan akidah, yaitu kepercayaan. Bekerja keras dengan melakukan ibadat yang diperintah atau yang disuruh. Dan berlaku keras pada meninggalkan perkara-perkara yang mungkar. Maka balasan Allah Ta'ala tidak terhingga nilainya, yaitu jannah, yaitu syurga, yang mana manusia sibuk di dalam syurga. Sibuk bukan apa? Kerana sibuk melihat nikmat yang tak pernah nampak di dunia. Jadi membelik-belik satu barang tu punyalah lama. Entah berapa hari belik satu barang. Macam orang pergi shopping, ke tempat pasaraya besar, mereka melihat macam-macam barang. Kadang membelik satu-satu barang tu punyalah lama. Sampai suami lenguk berdiri menunggu. Kunjung-kunjung tiba si isteri ni. Jadi itu di dunia lah. Tapi di akhirat tu lagi lama. Bukan sekejap, lagi lama, tak terasa penat.
letih, lesu, tak ada. Itulah kelebihan dia penghuni-penghuni syurga dan akan kekal terus di dalamnya selama-lamanya. Sebagai balasan, mereka sudah bekerja keras di dunia mempertahankan iman, iaitu kepercayaan, dan terus melakukan apa yang disuruh dan meninggalkan apa yang dilarang. Jadi sampai ayat yang ke-14 dulu, insyaAllah akan datang kita sambung ayat yang ke-15, insyaAllah. Itu saja untuk hari ini. Ya, mudah-mudahan kita dapat manfaat bersama. Sadaqallahul Azim.